Assalamualaikum. Good morning everyone. Okay, hari ini kita akan sambung lagi pelajaran fonik kita. Dan hari ini kita akan belajar we will learn about short words for vowel U. Okay, kita akan belajar tentang perkataan-perkataan pendek untuk vokal huruf U. Okay, let's get start. Okay, U. Huruf U dalam bahasa Inggeris dia tidak bunyi U, tapi the sounds for letter U in English is, okay, cara untuk kita bunyikan huruf U dalam bahasa Inggeris ialah A. Okay, A. Contoh kita tengok number 1. Okay, A, B. A, B. Okay, bila kita dapatkan dia, ab. Okay, up. Ab. Up. Okay. Number 2. U bunyinya A. G bunyinya G. Bila kita sambung dia akan jadi ag. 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 Okay. Number 3. Sebut sama-sama, okay. U bunyinya A. D bunyinya D. D. A, D. A, D. Okay, bila kita sambung dia akan jadi ad. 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 Okay, semula kita ulang daripada number 1. U, B, up. U, G, ag. U, D, ad. Okay. UT. Tak payah kita sebut terus. UT. At. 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 Okay. U bunyinya A. T bunyinya T. At. At. Takkan nak sebut at. Jadi kita sambung dia jadi at. At. Okay. Number 5. U bunyinya A. M bunyinya so Am. Okay, and number 6. U bunyinya A. N bunyinya N. An. Okay, kita ulang balik. U, B, up. U, G, ag. U, D, at. U, T, at. U, M, U, N, an. Okay, kita baca satu-satu semula. Ikut cikgu Okay. Up. Up. Ab. Number 2. Ag. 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 Number 3. Ad. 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 Number 4. At. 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 Number 5. Number 6. An. Okay. Ulang semula. Number 1. Up. Number 2. Ag. Number 3. At. Number 4. At. Number 5. Number 6. An. Okay. Kalau tak boleh lagi, boleh stop video ni and repeat. Okay. Next, kita akan lihat pada perkataan UB. Up. Okay. Macam mana bunyi huruf T? T. T. And then ab. Okay, kita ulang balik. T. Ab. T. Ab. T. Ab. Tab. Tab. Bila kita gabungkan ni dia akan jadi tab. T. Ab. Tab. Tab. This is the tab. Tab mandi tu Okay. Next.
Up lagi. Macam mana bunyi huruf C? Bunyi huruf C. Ke. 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 Up. Ke. Up. Ke. Up. Okey, macam mana nak bunyi ke dengan up ni? Kalau kita gabung, dia akan jadi apa? Cub. Cup. Cup. Okey, cup ialah anak singa. Okey. Okay, next. Ug. Kita akan tengok huruf perkataan yang ada ug. Okey. M bunyinya dengan ug. Ug. Kita akan gabungkan dia jadi mug. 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 M-U-G. Mug. Gelas. Okay, next. Masih lagi ug. H. H. Ug. H. Ug. H. Ug. Kalau sambung dia akan jadi hug. Hug. Okay, hug maksudnya peluk. Okay, seterusnya Id. Id. Tengok perkataan untuk Id. Okay, M bunyinya Id. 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 Akan jadi mud. Mud. Bukan mood ya, tapi mud. Mud. Mud maksudnya lumpur. Okay, next. B. Id. B. Id. B. Id. Bud. Bud maksudnya tunas. Okay, yang baru nak bercambah tu, itu ialah bud. Okay, UT pula. UT bunyinya id. Ke. Id. Ke. Id. Ke. Id. Jadi cut. Okay, what is cut? Look at the picture. Cut ialah potong. Tak kisahlah potong guna gunting ke, memotong guna perbuatan memotong menggunakan pisau ke, tapi cut maksudnya memotong. At. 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 Okey, cuba teka apa bunyi untuk NUT. At akan jadi nut. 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 Nut is kacang. Okey, pastikan mulut tutup sebab M di belakang. Ge. Ge. Dia akan jadi gum. Gum. Okey, ni awak makan tu. Chewing gum tu. Gum. G-U-M. Gum. Okey, kita akan tengok pada an pula. An. Kita tengok perkataan apa. Ge. An. Ge. An. Ge. An. Akan jadi gun. Gun. Senapang ataupun pistol. Gun. Okey. Okey, S bunyinya an. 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 Akan jadi sun. Sun. Sun ialah matahari. And the last one. Okay, this is last one. B. An. B. An. B. An. Okay, cuba gabung. Akan jadi bun. Bun.
Okey, kita akan tengok semula apa yang kita dah belajar pada hari ini. Okey, first kita ada TUB, tub. And then CUB, cup, anak singa. MUG, mug, gelas. HUG, hug, peluk. MUD, mud, lumpur. BUD, bud, tunas. CUT, kite, memotong. NUT, nut, kacang. GUM, gum. GUN, gun. SUN, sun. And the last one, BUN, bun. Bun tu roti. Okay, I think that's all for today. Thank you for joining my class. Remember, practice makes perfect. Okay, always read. Selalulah membaca supaya lebih lancar. Okay, see you again. Bye-bye. Assalamualaikum.